Kerajaan Kelantan telah meletakkan aspek kebajikan kepada golongan wanita sebagai salah satu trust di dalam pentadbiran negeri. Sebagai pengiktirafan kepada semua suri rumah tangga negeri Kelantan, Kerajaan Negeri telah mengisytiharkan bermula per tahun ini bahawa pada hari Sabtu, akhir bulan Ogos setiap tahun, Kerajaan Negeri akan menyambut hari suri rumah peringkat negeri Kelantan.